effort. Ni yang putih punya. Hello. How are you? Hi. Hi. So cute. Kangaroo ni macam kambing je. Apa dia? Gede-gede. Oh my god. Tengok ya. Pandai kau eh? Hi. Ni si baby. Hi baby. Hai, come here. Oh, lompat. Ha. Pandai pun. Oh, ada kaya. Tadi tidur je. Ha. Thank you.
look at Kavera. Sekarang kita nak jumpa Kolas. Mana Kolas? Kenapa dia? Apa semua gata-gata ni? Hola. Alamak, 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 dia dah kata. Apa eh? Thank you, bye-bye Koala. Besok banyak tai. Tu.
Ayo keluar keluar. Dek. So smelly. Gemuk siang ayam dia. Ah, itu keluar keluar keluar. Besar siut, no ayam ni. Ayam ni kan kalau dah mandi mesti kuncup. Besar gila.